Boleh tu. Nanti yang masuk pia tu. Ya, boleh lagi. As long dia tak dia tak habis lagi. Another api. Okay. Dah, semua api. Sepuluh. Mana ni? Ah, ni tak ada ya? Ah, ni tak ada? Tak ada. Yeah, it's a little bit of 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 a little Okay.
Uncle yang tahu. Dia kuat sekali. Wah, 18 有機會。 18. Bubble sock, 3 bubble sock. 笑我们呢。 Fasti M, yes. Raspberry, 6. 10 revive. 3 rank candy, yes. 13,000. Okay. Ayo. Golden raspberry, 7 liao, mai tan liao. Okay. Golden, eh.